proses ni akan dibiarkan selama lebih kurang setengah jam, kemudian akan disambung. Nama saya Amirul. Saya buat servis repair handphone seperti LCD rosak, bateri kembung, rosatan kamera, speaker dan lain-lain. Boleh hubungi saya di nombor 011511333190. Saya buat repair pergi ke tempat anda, tak kira di kedai makan ataupun rumah anda. Saya buat servis di area KL. Dalam KL, saya servis untuk datang percuma. Melainkan di luar KL seperti Rawang, Kajang, Semenyih dan lain-lain, saya akan ambil sedikit upah minyak untuk pergi ke sana. Apa-apa boleh hubungi saya di sebelah ini.